tak ada empat kali. Dia menyebarkan juga berita itu. Berita itu benar kata dia. Islam hukum dia 80 sebatang. Karena tak cukup empat orang saja. Di sini menunjukkan kecermatan di dalam menyebarkan maklumat. Apalagi kewartawanan adalah bukti kepada Mahkamah Amalan Demokrasi. Disebut dalam ucapan saya semalam di konvensi Pakatan Rakyat. Demokrasi menjadikan rakyat hakim. Media adalah saksi. Kalau saksi bohong, hakim salah hukum. Hakim salah hukum. Hakim tidak berdosa, tapi saksi yang bohong itu adalah melakukan dosa yang besar. Ada waktu zur, ada waktu zur, ada waktu zur. Ini hadis Nabi SAW. Ingat menyebarkan berita yang bohong menjadi saksi yang bohong, saksi yang bohong. Ada orang suka mendapat upah menyebarkan maklumat yang membawa sama ada benar ataupun bohong. Dia boleh upah walaupun berjuta-juta ringgit, jadi tahi saja. Faedahnya tak ada. Dia boleh berseronok dengan duit banyak, tapi tak ada faedah. Duit itu membangga diri dia dalam negara. Kita mesti cermat dalam menyebarkan maklumat dan menyalurkan maklumat. Kita perlu jadikan bidang ini bidang blog yang merupakan sebahagian kewartawanan yang penting dalam zaman teknologi maklumat. Ruang untuk kita mengerjakan amal yang baik, mengerjakan amal yang baik, khusus bagi mempertahankan Islam dan menegakkan Islam. Di zaman Islam difitnah, media barat menyebarkan maklumat yang negatif terhadap Islam. Islam dianggap agama pengkhianat, agama yang kejam, agama yang zalim, agama yang tidak membela kaum wanita. Ini fitnah yang digunakan oleh media barat untuk menyerang Islam. Berapa banyak orang Islam bunuh manusia dalam sejarahnya. Barat yang berperang dunia yang pertama dan kedua membunuh berjuta manusia. Berjuta manusia dibunuh. Bom atom di Hiroshima dan Nagasaki dicampur dua-dua itu, ratusan ribu manusia mati. Betul berperang mempertahankan diri, tapi tidak boleh melampau. Nabi kita Muhammad SAW dalam sejarah peperangannya tak sampai 2,000 orang yang dibunuh, sehingga menegakkan negara yang hebat dalam sejarah manusia. Revolusi Perancis ada mengatakan juta mati. Revolusi Soviet Union Bolshevik yang dipimpin oleh Lenin, jutaan mati. Revolusi Mao Zedong di negeri China, perang Vietnam, berapa banyak mati. Ketika Islam menang, tak ramai yang mati. Bahkan revolusi Iran di zaman mutakhir ini pun, mereka yang berjuang itu banyak mati di jalan raya. Yang ditentukan hukuman mati berapa orang? Tak banyak. Islam yang dituduh ganas. Mereka tidak ganas. Kerana ada ketika orang di kalangan orang Islam yang pada satu semangat dia tinggi sangat pada satu Islam kedutaan asing serang hotel. Itu salah yang dihukum Islam. Kerana ada orang yang pada satu, kerana kejahilan dia, semangat dia tinggi tapi dia jahil. Nak marah pada musuh Islam, bunuh dengan cara satu. Serang kedutaan asing, serang hotel. Walaupun dia tak setuju dengan amalan-amalan di hotel, tapi tak ada pun hotel itu. Sadar. Kalau ada beberapa orang ini, maka mereka menyerang dia, menyerang amalan Islam. Bangsa
dengan jumlah mangsa serangan Amerika di Iraq dan Afghanistan dengan yang mati di Bali, yang mati di Jakarta, yang mati di Nairobi, banding kapal perbandingan di bawah negara lebih ramai di Iraq di Afghanistan. Kita tak nak pilih, kita akan menuruni kedutaan itu salah. Tapi ini yang dibesarkan. Digambarkan Islam agama kanan tanpa melihat hakikat ajaran Islam itu sendiri. Islam digambarkan menghina wanita, menghina wanita dalam masalah kesatu, masalah poligami, masalah nafkah dan lain-lain. Hukum Islam hukum yang paling adil. Dunia barat yang menganggap mereka lah yang hebat membela dan mempertahankan wanita, mereka lah yang menghina dan merendah wanita. Media barat melakukan bagaimana wanita dihina, direndah, diperkosa dengan jumlah yang besar, digunakan untuk bahan-bahan iklan yang nak jual dan sabun, yang dielaknya gambar wanita, yang nak dijual dan air, yang dielaknya gambar wanita, memperdagangkan wanita. Ini kerja media barat, tapi Islam yang disalahkan. Banyak lagi fitnah menghukum Islam dengan hukuman yang zalim. Di sinilah kewajiban kita mempertahankan Islam, membela Islam dan menyebarkan Islam kepada masyarakat. Ini satu kewajiban yang sangat besar. Sama ada orang yang tulis, orang mengikut tulisan segala atau orang ikut dapat pahala. Disebut dalam hadis Isra dan Mi'raj, Nabi kita Muhammad SAW berjalan meninggi ke langit, bertemu dengan Rasul-Rasul. Ada Rasul yang ramai pengikut, ada Rasul yang berjalan seorang diri, saya tak ada pengikut. Dalam surah Yasin, 3 orang Rasul, pengikut satu saja.